Yo, okay. Kali ni kita buat glass card effect pula. Sebelum kita start, saya nak bagi tahu background ni saya pakai linear gradient warna kelabu. Dengan block ni basically bulat, and saya double click dekat dia punya points dia and usik sikit dia punya bezier line. Okay, nak buat glass card dalam Adobe Xd. First kali ambil rectangle, curvekan sikit, tikkan background blur and fullkan amount dia. Brightness ni nak adjust cut kita sama ada nak nampak gelap atau cerah. Untuk border, buat colour dia putih dengan rendahkan opacity dia. Dapat that glassy look kan? Okay, kita tambahkan texture glass kita sikit. So kita ambil glass texture kita, masuk dalam ni. Tak nampak apa-apa kan? So kita tinggikan sikit opacity dia. Lepas tu tukarkan blending mode dia ke hard light. Boom. Tambahlah Tuts, icon, nombor dengan blending mode dia overlay. Okay, itu je lah tutorial kita untuk kali ni. Thank you for watching. Ciao.